Like you up in boom, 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 she boom, boom, tell me I'm the only one to know. Life could be a dream, sweetheart. Hai semua, assalamualaikum. Apa khabar? Ni saya Ali. Hari ni saya nak cerita pasal kejadian hari ni. Hari ni saya keluar, saya pergi jalan. Sebenarnya nak pergi daftar adik saya untuk to enter new college. Tapi sebab hari ni Sabtu, college tutup, so tak ada orang. So bila tak ada orang, tak boleh daftar. So kena daftar hari Senin. Datang balik. Dah keluar kan, dah duduk kawasan universiti tu, kawasan college tu. Kita pun decide untuk jalan-jalan, kita tengok. So jalan-jalan, saya bawa kamera, rakam sana, rakam sini. Dan lepas tu saya bagilah balik, saya suruh my sister untuk hold the camera for one kan. Saya nak pergi mana tak, saya tak ingat. Lepas tu bila saya datang balik, dah lama dah juga, after like half an hour, I ask from her nak balik camera, nak balik kamera dengan motherboard. You know what? She lost my slider, dia macam skru tau dekat sini. Dia lekat kat sini. Dia screw kat kamera dan dia masuk kat sini. So dia lekat lah. Dan benda tu hilang, jatuh, tak tahu kat mana. Mungkin tercicir kat mana-mana. So jatuh. Lepas tu apa lagi, saya pun mencari-cari tak jumpa. Apa lagi, pergi kat kedai kamera, tanya buku ada ke version ni ataupun dia punya aksesori je kan, di atas ni kan. Tapi tak ada. So dah banyak kedai juga, 3-4 kedai. Penat lah berjalan. Dan lepas tu pagi cancel lah, balik rumah semua. Benda ni dah tak boleh buat apa dah ni, dah useless lah ni. Kecuali kalau siapa ada idea DIY ke, boleh ajar saya nak pasang kat sini. So tak boleh. So Ali rasa Ali nak beli baru. Mungkin nak beli baru kat Amazon, sebab benda ni murah je, £7. Dan sangat berkualiti kalau compare dengan Gorilla Pot tu, £40. Oh, banyak duit nak beli £40, baik beli ni.
stay tune. Lepas ni saya akan mungkin buat banyak lagi vlog dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. So jangan lupa tonton, share kalau berminat. Kalau nak tahu, contohlah nak tanya pasal apa-apa, pasal kat UK ke, nak ataupun kat London ni, nak tanya, nak suruh saya pergi tengok ke apa ke, nak buat video khas ke, contohlah ada apa kan. So kalau berminat untuk saya pergi tengok dan bagi review, boleh komen di bawah. Boleh komen, so nanti saya, bila saya ada masa ataupun saya rasa saya mampu buat, saya akan cuba yang terbaik. Okay, jumpa lagi untuk video seterusnya. Stay tuned. Assalamualaikum. Bye.